Waalaikumsalam salam Malaysia Madani kita bersama-sama dalam program klinik cukai ya pada waktu ini seperti yang kita janjikan topik yang kita nak bawakan adalah tentang tip elak penalti hmm. ya jadi kita bawakan tetamu kita puan Nur Syazwani Hamzah yang merupakan pegawai perhubungan awam Cawangan Guaman dari Lembah Kelang. Assalamualaikum puan. Assalamualaikum salam. Terima kasih DJ Tasha ya. Baik Okey Dan kalau kita buat tanyukan bagi hasil dalam negeri LHDNM dan sebagainya Masih ramai lagi Yang mengambil mudah Terutamanya untuk mereka Yang baru masuk ke alam pekerjaan uh -huh. Dan mereka anggap Gaji rendah Tak capai lagi Belum yeah. lagi sampai waktunya Jadi mereka tak laporkanlah. Dan sebenarnya Mereka sedang diperhatikan ah, Kalau ikut kat skrin ni Ada gambar senyum ah. <laughs> ah, Betul <jadi> lah <laughs> Sebenarnya Ada ramai yang mempunyai Pengalaman seperti ini Akibat terlepas pandang Sehingga terpaksa Menanggung penalti Oleh lembaga hasil Uh, dan jika penalti dikenakan dalam jumlah yang kecil Okeylah juga Tapi ingat penalti ni makin lama makin besar Makin lama yeah. makin besar kan Buat betul kan yeah, yeah. Okey jadi sebelum kita bincang dengan lebih lanjut eh, Mungkin boleh kongsikan dulu uh, Bagaimana seseorang itu boleh dikenakan penalti oleh hasil uh -huh. Terima kasih DJ Raifa Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima Salam Ramadan dan salam Malaysia Madani Saya Noor Syazwani Hamzah uh, Pegawai Perhubungan Awam LHDN Cawang Guaman Lembah Kelang Okey pada pagi ini saya akan berkongsi kepada pendengar-pendengar semua berkenaan 5 tip elak penalti tapi sebelum tu saya akan jelaskan dahulu bagaimana pembayar cukai boleh dikenakan penalti oleh LHDN. Okey berkenaan topik penalti ni selalunya pasti akan ada yang cuba nak mengelak untuk bercakap atau mendengar tentangnya. Uh, hal ini kerana uh, uh, selalunya penalti ini dianggap sebagai satu perkara yang negatif dan boleh mengganggu emosi serta menjejaskan reputasi. Okey, tapi perlu diingat kenapa penalti ini dikenakan. Selalunya ianya berpunca daripada kesilapan dan pelanggaran undang-undang percukaian sama ada dilakukan tanpa sedar atau dilakukan dengan sengaja. Okey. Mm -hmm. Jadi contoh aa, kesalahan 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 persu percukaian yang sering berlaku di Malaysia ni a ada banyaklah. Contohnya aa, pembayar cukai mempunyai tunggakan cukai, pembayar mm -hmm. cukai tidak memaklumkan atau melaporkan aa, layak dikenakan cukai, aa, tak hantar borang nyata, tak laporkan pendapatan sebenar dalam borang nyata, aa, memberi maklumat tak tepat mengenai tanggungan cukai sendiri atau orang lain. Okay, lepas tu tak simpan rekod, aa, gagal membayar cukai mengikut tempoh yang telah ditetapkan aa, Atau sengaja mengelak cukai atau membantu orang lain mengelak cukai Jadi untuk makluman semua ya aa, Bila pembayar cukai ni melakukan kesalahan-kesalahan yang macam saya nyatakan tadi aa, Actually peruntukan undang-undang percukaian Membenarkan LHDN untuk mengenakan penalti atas kesalahan-kesalahan tersebut lah Ha, jadi hmm. contoh macam uh, contoh pertama tu uh, menurut section 113 atas cukai pendapatan pendapatan yang terkurang lapor serta perbelanjaan dan pelepasan yang terlebih tuntut boleh menyebabkan anda dikenakan penalti atas cukai yang terkurang lapor. Okey saya bagi satu lagi contoh hmm. um, uh, section 119 atas cukai pendapatan uh, kegagalan untuk menyimpan dokumen percukaian dengan teratur selama tempoh tujuh tahun bermula dari taksiran dibangkitkan boleh menyebabkan anda dikenakan tindakan kompaun atau penalti. Uh -huh. Okay, jadi kalau kita rujuk kepada akta-akta percukaian ni lah kan, terdapat banyak peruntukan yang perlu dipatuhi dan kegagalan mematuhi itulah yang memberi punca kuasa kepada hasil untuk kenakan penalti atau kompaun kepada pembayar cukai yang ingkar. Kalau nak rujuk contoh-contoh uh, kesalahan tu boleh rujuk dalam website hasil lagi hmm, lagi itu dia Okay, jadi sepanjang dalam program kredit cukai ni kita akan banyak dengan tentang akta ya yeah. yeah. jadi uh, tadi seperti yang puan dah maklumkan okay, sebab-sebab kenapa dikenakan penalti kepada si pembayar cukai ini dan apa agaknya tindakan undang-undang uh, yang boleh diambil oleh pihak hasil dalam mengutip kembali cukai yang tertunggak ini puan okey uh, isu berkenaan tunggakan cukai ada uh, uh, kalau ikutkan dia related dengan kegagalan untuk membuat bayaran cukai dalam tempoh yang telah ditetapkan oleh atar. Okey jadi a uh, LHDN dalam nak pastikan tunggakan cukai dapat dikutip daripada pembayar cukai. Uh, hasil dia mempunyai kuasa untuk mengenakan tindakan undang-undang kepada pembayar cukai yang ingkar. Uh -huh. Jadi tindakan undang-undang yang saya masukkan adalah tindakan guaman civil yang difahkan di mahkamah sivil terhadap pembayar cukai tak kira pembayar cukai tu pembayar cukai individu atau syarikat okey jadi di sini kita nak dapatkan penghakiman dan perintah daripada mahkamah uh, usually uh, tindakan guaman sivil ni diambil selepas proses pemungutan secara biasa tu tak berjaya dilakukan jadi kita terpaksa gunakan uh, tindakan mahkamahlah sebagai jalan terakhir mm -hmm. untuk pungut cukai tu mm -hmm. okey so, maksudnya sekalilah katalah ditunggakan kita hantar surat kita minta elok semua Betul. dah sampai last tak ada baru kita pakai mahkamah Betul Yang surat tu Semua tindakan pengumuman biasa lah hmm, Kalau hmm. mahkamah ni Last sekali Baik hmm. Maksudnya oh, ya. Ada budi bicara lah Maksudnya ada lagi cara Untuk uh, mereka yang ada Tunggakan cukai contohnya Atau dikenakan penalti ni Untuk berbincang Dengan wakil daripada ya. LHDN ya. Betul, Haa, betul Sebelum sampai ke pihak mahkamah itu tadi. Betul. Oh, mak saya kalau dia minta saya biasa itu misalkanlah contoh kita bagi mm -hmm. contoh figure kan senang. Mm -hmm. Aa, kita ada tunggakan RM5000. Mm -hmm. Mungkin waktu tu dah tak mampu nak bayar. Cukai mm -hmm. tu mungkin masih di tengah kaya raya dulu. <laughs> ya. ha, sekarang dah tak ada apa yang tinggal. Ha, jadi kita boleh berunding juga kan puan? Boleh, boleh. Boleh berunding mm -hmm. dan apa ni the moment contoh dapat surat tuntutan dari kami kan hmm. uh, datang saja ke cawangan ataupun kalau uh, ada contact number uh, pegawai uh, LHDN yang in charge sebab usually dekat dalam tu ada contact number semua uh, terus saja hubungi kami uh, kalau contoh tak mampu nak buat apa ni pembayaran tu secara apa secara lamsam mm -hmm. uh, boleh buat secara ansuran kita ah, open boleh. for negotiation lagi okay. right. sebab kita tak apa nak minta apa cukai tu diselesaikan kita punya orang kata apa ni uh, Tujuan lah Ha ah, uh, baik ya jadi boleh berbincang terlebih dahulu ya yeah. dengan pihak LHDN. Okey. Baik dan nak cerita tentang undang-undang khusus. Ah uh, kan ada terdapat ke undang-undang khusus yang membolehkan pihak hasil berbuat uh, sedemikian. Uh, ah yeah. ya. Uh, memang kalau untuk maklumat semua lah tindakan uh, yang diambil oleh LHDN ni mesti kena uh, ada peruntukan undang-undang yang jelas baru kita boleh ambil tindakan mm -hmm. Jadi aa, kalau aa, dalam membuat satu tuntutan bagi tunggakan cukai Hasil aa, mempunyai asas ataupun kalau kita tengok dalam terma perundangannya dipanggil kausa tindakan aa, Jadi untuk memulakan tindakan guaman civil aa, Jadi kalau undang-undang khususnya adalah Section 1061 atas cukai pendapatan yang memperuntukkan bahawa cukai yang terhutang dan kena dibayar boleh didapatkan kembali oleh kerajaan melalui proseding sivil sebagai satu hutang kepada kerajaan. Hmm. Okey, baik dia ya tentang undang-undang khusus yeah. uh, yang membolehkan hasil untuk bertindak sedemikian. Okey, cuba apa? kalau untuk tindakan keguruman sivil ni kan adakah mm -hmm. hanya boleh diambil terhadap individu-individu tertentu sahaja? Hmm. Uh, bagaimana dengan cukai tertunggak dan kena dibayar? Okey, uh, tindakan guaman sivil ni kita tak tak ada pilih kategori mana-mana lah. Uh, ini bermaksud sebenarnya uh, bukan hanya individu yang ada jumlah cukai tertunggak yang tinggi je yang akan dikenakan tindakan guaman sivil ni. Uh, tindakan guaman sivil akan dikenakan ke atas mana-mana individu atau syarikat yang mempunyai cukai tertunggak setelah proses pemungutan biasa kita tak berjaya macam saya cakap tadilah as long as dia ada cukai tertunggak kita akan um, pungut cukai daripada dia kita tak ada pilih kategori tinggi ke apa ke jadi situasinya beginilah bila uh, pembayar cukai menghantar borang cukai menerusi e-filing mm -hmm. okey taksiran akan dibangkitkan okey jadi apabila taksiran dibangkitkan pembayar cukai ni dia ada tempoh 30 hari untuk buat bayaran Okey yang mana kalau dia gagal akan ada kenaikan Kenaikan hmm. sebanyak 10% Jadi untuk mengelakkan daripada uh, ada kenaikan 10% tu Itu sebab kami selalu minta pembayar cukai untuk mematuhi Tempoh yang uh, pembayaran yang telah ditetapkan dalam akta tu lah uh, Kan uh, apa 30 hari tu hmm. Jadi kalau sekiranya pembayar cukai tak buat bayaran Jadi itulah wujudnya cukai tertunggak hmm. uh, ok jadi 10% tu adalah daripada jumlah jumlah cukai yang kena bayar tu okay. uh, 10% dari situ Baik, jadi, jadi jumlah cukai kena bayar juga tambah lagi 10%, 10%. betul uh, jadi kalau kata mereka katakanlah macam ni sambung pada situasi yang Raifa bagi tu oh, tadi ibu tu, tak uh, ibu tu tadi dia kaya lepas tu dia pun dah miskin <laughs> sekarang kan yeah, uh, jadi dia tangguh lagi pembayaran dia adakah nilai baru setelah 10% yang dikenakan akan dikenakan lagi 10% akan datang ke tu macam mana tak ada tak ada okay. sekali 10 tu 10% tu sekali sahaja ha yeah. yeah. Okay. okay, baik <laughs> ah. tapi, tapi jangan risau Saya rasa orang <laughs> takut tau Bila dengar lembaga hasil tu Dia rasa macam garang yeah. Takut Sebenarnya hmm. banyak rundingan yang boleh dibuat <laughs> Mereka, mereka boleh merasakan merasa macam ha. lembaga hasil Di satu lembaga <laughs> Yang datang <laughs> Dinosaur <laughs> ah, eh? Tapi tak okay. apa Mereka staff dia macam comel-comel Macam puan nak ah. ah, Tapi kadang-kadang kita rasa juga eh, so, Lembaga hasil ni semua kena pakai email ke Sebab ah. itu percaya Dia meliputi semua usia kan Peringkat betul, umur ah. Jadi sebenarnya boleh saja Ke kaunter-kaunter mereka kan puan yeah, Betul kalau tak nak guna email Datang saja ke Apa Ke ah pejabat kami Boleh bagi ke cawangan-cawangan kan cawangan dia banyak cawangan kan sebab macam minggu lepas yang kita diberitahu bahawa cawangan juga mudah maksudnya tidak semestinya tempat yang dibuka betul kena negeri yang sama yang sama jadi mudahlah kalau dulu kalau kita buka kat bangi kita boleh kat bangi je tak boleh kita buat lain tak boleh tempat lain sekarang dah ni dah fleksibel Ada dah lebih terbuka orang kata nampak terbuka okey Baik dan juga kita dah tahu bagaimana cukai itu akan dianggap tertunggak dan tidak akan diambil hasil sebelum mengenakan tuntutan mahkamah. Ha, kita percayalah kan puan. Dah tahu dah semua tu tapi apa tip yang puan janji tadi? Ha, tip nak elak cukai tu. Eh, elak cukai pula. Elak cukai lah. Elak daripada kena penalti. Betul-betul ah, mengantuk eh. Elak penalti tu. Okey baiklah macam Kenapa dah cukai. <laughs> Okey baiklah macam dari awal tadi saya telah jelaskan eh, berkenaan beberapa jenis penalti dan perundungan peruntukan undang-undang yang berkaitan dengannya. Okey jadi saya teruskan dengan tips untuk pembayar cukai boleh mengelakkan diri daripada dikenakan penalti. Actually sebenarnya mudah saja. Apa yang penting anda perlu mempunyai pengurusan cukai yang baik. Okey tip pertama ialah peka dan ambil peduli peruntukan undang-undang berkaitan cukai. Okey, mulai sekarang latih diri anda untuk cakna atau ambil tahu dengan segala peruntukan undang-undang yang telah ditetapkan oleh kerajaan uh -huh. melibatkan hal berkaitan cukai. Okey, uh -huh. sebagai contoh untuk mengelakkan daripada kena penalti kerana tidak mengembalikan borang nyata borang cukailah. Hmm. Ah ha, di bawah seksyen 112 atas cukai pendapatan, ha, pastikan anda mengemukakan borang nyata yang betul berdasarkan sumber pendapatan anda. Ha, ini bagi memastikan borang nyata dikemukakan dalam tempoh yang ditetapkan dan boleh mengelakkan penalti kerana terlewat mengemukakan borang. Okey. Undang-Undang uh, telah memperuntukkan bahawa individu berpendapatan melalui penggajian untuk melaporkan dan bayar cukai pendapatan selewat-lewatnya pada 30 April setiap tahun. Bagi individu yang berniaga pula, mereka dikendaki untuk jelaskan semua amount cukai tahunan mereka selewat-lewatnya pada 30 Jun setiap tahun. Okay. Sementara bagi syarikat, wajib untuk membayar semua amount cukai mereka dalam tempoh 7 bulan selepas tarikh tutup perakaunan syarikat. Hmm, okey, baik. Ah itu, itu dia. dia. Dah bagi dah tips. Segitu uh, je dapat tips. Kan mudah, cukup-cukup mudah eh. Uh. Ah, baik. Dan ah itu tip pertamalah pertama. untuk elak penalti Ha uh. ah, sekarang ni kita nak tahu tip kedua macam mana untuk elak penalti Okey, untuk tip yang kedua, okey, sila uh, rujuk maklumat berkenaan cukai yang banyak terdapat dalam portal rasmi Hasil dan juga dalam internet. Okey, untuk makluman pendengar semua, pelbagai maklumat berkaitan dengan cukai pendapatan dimuatkan dalam portal rasmi Hasil iaitu di www.hasil.gov.my untuk rujukan dan panduan pembayar cukai semua. Selain itu, hasil juga ada menyediakan gerbang pendidikan percukaian melalui platform EduZone yang terdapat dalam portal hasil. Okay, platform EduZone ni, dia bukan je memuatkan pelbagai risalah dan artikel berkaitan percukaian tapi ada juga pelbagai video pendek dan video-video wawancara pegawai hasil di saluran media elektronik dan digital yang berbentuk penerangan dan boleh uh, dimanfaatkan oleh pembayar cukai semua. Uh -huh. Sebagai contoh kita ada macam maklumat infografik berkenaan pelepasan pelepasan cukai uh -huh. yang layak dituntut. Uh, jadi Uh, apa ni maklumat infografik ni bolehlah digunakan untuk sebelum failkan borang tu kan uh, jaga uh, apa ni Refer dengan maklumat di situ. Okay, jadi selain pot rasmi hasil maklumat percukaian juga boleh dirujuk di platform media sosial rasmi hasil uh, macam Facebook kami ada. Uh, dan portal-portal firma percukaian bertauliah yang pakar dalam bidang percukaian. Uh -huh. Okay, jadi saya nak ingatkan dekat sini jugalah jangan sesekali merujuk masalah cukai anda kepada pihak yang tidak arif hmm. mengenai undang-undang dan peraturan cukai pendapatan. Hmm. Kalau nak dapatkan perunding cukai, dapatkan ejen cukai yang bertauliah. Hmm. Kalau nak semak, boleh semak dalam website hasil uh, Uh, dalam kolom cari ejen cukai tu boleh tengok mana ejen cukai yang bertauliah. Ah, Okey. <laughs> Baik, dapatkan ejen cukai yang bertauliah. Yeah, ah, dia penting sekali. Penting. Betul. Betul. Ya, tapi kalau kata nak buat sendiri pun tak ada masalah. Pergi okay. terus saja ya bertemu Betul. dengan pegawai uh, di kaunter-kaunter LH, LHDN ini sendiri Okey, ada lagi tip yang ketiga. Ha, ah, ada ah, lima yang tadi yeah. dah dua, ah, yang ada ketiga lah. buat, silakan. Yang ketiga ya. Okey, jadi yang ketiga a uh, pastikan anda menghubungi hasil untuk mendapatkan maklum balas dan khidmat nasihat. Uh, DJ Tasha tadi dah cakap juga lah nanti mm -hmm. saya ni. Ha, uh, okay. Jadi boleh kontak kami. Ya. Uh, hasil sentiasa terbuka untuk membantu pembayar cukai dalam memastikan pematuhan cukai yang baik yang seterusnya akan melakkan daripada penalti dikenakan. Justeru pembayar cukai boleh hubungi hasil K-Line. Okay, taliannya 03 89 111000 bagi talian dalam negara. Okay, atau kalau untuk talian uh, di luar negara adalah 60389111100. Sekiranya sukar untuk menembusi talian tersebut, memang kadang-kadang Diakui lah Trafik kami memang Sangat uh, tinggi Kan Anda juga boleh hubungi Nombor telefon bimbit rasmi Pegawai perhubungan awam uh -huh. uh, Di mana file cukai Anda berada Contoh kalau uh, File cukai di Selangor Boleh call uh, CCO Selangor Ataupun KL CCO KL Nombor tersebut Ada dalam website juga Boleh refer uh -huh. Selain itu Ada pelbagai lagi Saluran komunikasi lain uh -huh. Seperti Hasil live chat Facebook Twitter, Instagram dan borang maklum balas pelanggan turut disediakan sekiranya anda ingin berhubung menerusi perkhidmatan chat. Okey. Kelakar eh. ah, sebab kita tengah bagi tahu tip untuk elak penalti. Jumpa sahabat kita komen. apa nak elak cukai pula. Ah, Alamak. Itu tu salah ya, lah. Salah lah. Salah. salah skrip. Salah skrip alah. lah. Okey. Wuih ah. ada lagi. Ada lagi hmm, lah tips lagi. lain. Okey okay, yeah. sila-sila puan. Nah, silakan tips yang seterusnya. Okey, tip seterusnya, tip keempat ya. Okey, semak kedudukan cukai kita melalui MyTax. Macam last week kan, uh, saya punya uh, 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 pegawai uh, daripada JOC pun me menyatakan pasal MyTax kan. Jadi sekali lagi lah saya pun uh, bagi tahu tips keempat ialah semak kedudukan cukai melalui MyTax. Jadi, hasil menyediakan kaedah semakan yang mudah iaitu melalui aplikasi MyTax yang boleh dibuat secara dalam talian iaitu di MyTax.com. Jadi anda juga boleh maturut aplikasi uh, MyTax ini di telefon bimbit anda untuk memudahkan urusan percukaian anda semualah. MyTax bukan sahaja satu aplikasi yang membolehkan kita membuat semakan cukai, malah ia merupakan one stop center bagi pembayar cukai untuk mengisytiharkan cukai mereka dan mendapatkan informasi cukai yang terkini. Mm -hmm. okay. okay. Ada lagi right. tips. Ah, ya itu dia tips ya. Tip, ada lah ni ha. Haa, selain dari penalti ke atas tunggakan cukai, hasil juga mengenakan penalti sekiranya pembayar cukai tidak menyimpan resit. Ha, ah, kan, tak kena betul. juga penalti kalau kata tak simpan resit tadi. Awal-awal tadi pun puan ada sentuh tadi kan. Mm. Betul. Ah. Ini 7 yeah, yeah, tahun uh. kan kena simpan. Betul. Ha, okey. Apa pula cantik, ni? Ya. Uh, penalti kepada mereka yang tidak menyimpan resit. Okey, jadi terima kasih atas soalan ini Memang sangat sesuai sebab dalam musik e-filing ni Ini yang sedang berlaku sekarang lah Jadi jika anda perasan Hasil sering mengingatkan pembayar cukai Untuk menyimpan rekod perbelanjaan mereka Bagi tempoh 7 tahun Terutamanya yang berkaitan tuntutan pelepasan cukai Penalti akan di, aa, dikenakan sekiranya pembayar, pembayar cukai Gagal mengemukakan rekod perbelanjaan tersebut Apabila diminta oleh hasil Selain itu, um, mereka juga boleh didakwa dan dikenakan denda di mahkamah atas uh, kesalahan tersebutlah. Uh, dendanya adalah atas amount tidak kurang RM300 dan tidak melebihi RM10,000 uh, rm RM10, atau penjara tak melebihi satu tahun atau kedua-duanya sekali hmm. um, mengikut section 109 uh, capital A atau cukai pendapatan. Jadi pastikan anda simpan rekod bagi setiap perbelanjaan ke atas pelepasan cukai yang anda tuntut semasa mengisi e-filing. Rekod tersebut perlu disimpan untuk tempoh 7 tahun. Mm -hmm. okay, jadi kat sini saya nak ingatkan bagi tujuan cukai pendapatan tahun 2023 yang mana e-filingnya kita akan buat pada tahun hadapan kan. Mm -hmm. aa, apa kata terus ambil gambar receipt, sebaik saja perbelanjaan bagi perkara-perkara yang boleh dibenarkan tu. Mm -hmm. Uh, dibuat, jadi boleh simpan secara digital, simpan dalam OneDrive ke, atau dalam handphone kan uh -huh. bagi mudah uh, apabila nak tuntut pelepasan tu dah ada receipt uh, ah, kan. okay. jadi berbelanjalah dengan bijak kerana perbelanjaan anda pada tahun ini akan memberi manfaat kepada anda semua, semasa mengisi borang nyata uh, uh, ok, baik, okay. okay. Baik, ni ada pendengar kita tanya ya. kan Ini adalah tentang uh, program ha, Program khas pengakuan sukarela ini PS, hmm. uh, Kan, di mana uh, Kalau kita lihat di sini Sesiapa yang baru nak melaporkan pendapatan Cukai pendapatan Tanpa dikenakan sebarang penalti Atau pada kadar sifar peratus Jadi ada tanya Kalau kata tiba memang cek ada penalti uh, Jadi bagaimana? Boleh ke? Uh, apa ni? Ter, maksudnya tidak dikenakan sebarang penalti ke atas mereka ni? Uh, macam tu Okey, um PKPS um, kalau ikut um, news yang terbaru lah kan dia akan bermula 1 Jun 2023 yeah. ni nanti. Mm -hmm. uh, jadi um, sebenarnya maklumat berkenaan dengan yang cukai apa semua tu belum lagi di uh, mak, maklumkan untuk uh, apa ni maklumat semua lah. Mm -hmm. uh, cuma kalau uh, uh, daripada yang tahun-tahun lepas PKPS ni pernah buat ya beberapa tahun yang lalu yeah. memang ya, uh, 10 akan 10, ada eh? pengampunan lah dari segi ah. penalti tu. Uh, yeah. okay. Tapi untuk yang terbaru ni kita tak ada apa saya pun tak dapat belum uh, dapat apa ya, spesifik ah ya, uh, tapi dia. just stay tune lah 1 Jun tu uh, tunggu maklumat daripada LHDN uh, daripada LHDN uh, uh, sama ada kategori uh, contoh kalau anda dalam kategori yang boleh di apa masuk PKPS tu uh, boleh boleh, lah. boleh. Ha. ya tapi not bad eh masih sebelum ni uh, ramai yang mula melapangkan cekkan yeah. masa oh. betul ha okay. masih okay. apa kampunan semula gitu betul ibarat perang apa betul, betul. Lah. betul. Untuk penalti adi, tu itu yang diumumkan oleh sendiri sendiri oleh Perdana Menteri hmm. ya dalam pelanjawanan 2023 baru-baru ni. -baru Tapi ini. ingat belum mula lagi. Jangan pergi Sabar. serang pada 1 Mei. 1 Jun, kan? Satu Satu Jun. Satu Jun. Sabar, Jun 2023. 2023. Okey boy, pesananlah kepada semua sebelum kita mengakhiri uh, klinik cukai hari ini. Silakan. Ya. Okey, uh, hasil merupakan agensi kutipan cukai langsung negara dan segala tindakan adalah berdasarkan kepada atas atas cukai ya. Uh, jadi hasil jelaskan minang-minangnya untuk kenakan penalti kepada pembayar cukai tanpa sebarang asas atau sebab semuanya yang kita lakukan atas uh, merit case jadi kita juga lakukan ini untuk memberikan keadilan kepada pembayar cukai yang patuh uh, dengan uh, peraturan dan undang-undang percukaian justru bagi elakkan penalti dikenakan ke atas anda jadilah pembayar cukai yang patuh dan peka dengan undang-undang percukaian. Okey, satu lagi, berhati-hati dengan skema. Dapatkan pengesahan dengan hasil sebelum melakukan transaksi apabila menerima panggilan yang mencurigakanlah. Okey. Mm -hmm. Dan satu lagi saya nak buat uh, pesanan uh, kepada sesiapa yang masih belum menghantar e-filing, uh, mohon lakukan uh, segera kerana tarikh akhir e-filing uh, untuk individu uh, adalah pada 30 April, manakala bagi individu berpendapatan perniagaan adalah pada 30 Jun 2023. Hmm. Okay, jadi uh, uh, untuk maklumat lanjut semua boleh layari www.hasil.gov.my Terima kasih atas sumbangan anda semua untuk kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat. Adalah yeah. negara. Okey, okay. Jangan lupa untuk my, tu, muat turun juga aplikasi MyTax. Ada banyak perkara yang nak boleh tengok kat sana. Satu. Sangat membantu uh, user friend. sangat, sangat, sangat friendly. Sangat-sangat-sangat yeah. friendly. Cukup ah, mudah ya sebenarnya do. untuk menggunakan aplikasi MyTax tersebut. Dua bulan kosong eh. Ya, yeah, dua bulan kosong. ha, tahun depan mungkin tiga bulan kosong. Semakin laju dan semakin mudah. Baik, apa pun kita ucapkan juta terima kasih ya, kepada tetamu kita Puan Nur Syazwani Hamzah, Pegawai Perhubungan Awam Cawangan Guaman Lembah Kelang ya, mm. dari Lembaga Asia Dalam Negeri Malaysia kerana bersama dengan kami dan share ya tentang tip elak penalti. Hmm, elak cukai, elak penalti. Terima kasih puan. <laughs> dan untuk Terima anda terus juga. dengar Bernama Radio. <laughs> untuk anda.